Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pemilik Johor Darul Ta'zim JDT DYAM Major General Tunku Ismail Ibni Sultan Ibrahim Tengku Mahkota Johor memberi teguran kepada pemilik pasukan Liga Malaysia. Menerusi laman media sosial Instagram miliknya, TMJ menyatakan segelintir individu yang menjadi pemilik pasukan hanya pandai membuat kenyataan tanpa ada sumbangan atau memahami industri bola sepak. Tambah TMJ lagi, jika mahu memajukan bola sepak serta pasukan kebangsaan, pemilik perlu fokus terhadap pasukan sendiri. Jika kelab membangun, maka liga serta infrastruktur akan turut membangun sekaligus bakal memberi sumbangan kepada pasukan kebangsaan. Tunku Ismail turut memberi teguran kepada segelintir pemilik di mana mereka boleh memberi kritikan mengenai situasi kelab atau gaji pemain dan pegawai, namun tidak mengenai ranking.